cagó la... Hola, ma. Quiero dari luar rumah tengok dalam ah. Hola. Gantung kat tingkap. Kat mana ni? Alright. Bagus. Wow. Asal. Pakai pakai baju ekstra. Ah, macam lag dah. Oh, satu orang kena aku mini. Patoli, patoli. Diffuser kat situ eh. Last aku ping. Wow. Ada orang masuk, ada orang masuk. Ada orang, ada orang. Ada orang tengah hanging. Ini kopi jap. Mama, anak saudara aku buka situ. Simak pula. Itu. Biasa pai ke penggalang pohon. Ada orang kat situ. What the fuck, man? Dari tingkap eh? Maaflah. Sialah, ada knock susah. Knock dah masuk. Nyol lah. Nyol tak. Nikis ni lah lelaki aku lah. Siapa lelaki? Rupanya berjasa. Biar sampai ke penggang lengan. Oh. Pangkal bukan panggang. Pangkal lah. Sedap eh, sedap eh. Sama eh, sama dengan nasi. Eh, kau dah tahu ni semua. Udah lah, Thank you.
Eh, aku dah campak tu nitro bomb aku nak detonate macam apa lah. Tengah bersama badan. Oh, tak dapat. Dia dapat aku. Siapa ni kacau kamera aku ni? Setiana. Eh, bapak dia lah dia. Dah nak nyol dia dia. You kena flank dari belakang. Ah, shit. Wow. All friendlies were eliminated. Hey, kick kan ni sneaky sih. Eh, hey, kick dia lah. Dia apa nak kick-kick orang, kick dia lah, kick dia lah. Kick. Aku dah vote kick lah. Poma. Tak yakit dia, tembak je dia. Sibuk lah, kena pakai mop. Dah habis lah lagu dia sekali je. Banjir sikit lah Q. Apa? Eh, salah. Okay. Banjir sikit lah, bro. Jangan loke-loke. Di mana bumi ku pijak? Masya Allah. Malu. Azan. Malu sangat ke suara tu. Masya Allah. Yalah. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Iwa, dia tu betul-betul ni nak bunuh kamera aku. Located a bomb. Make your way to its location. Ngamterok. Ngamterok, eh, Blularok. Eh, Poporok. Woah, what the fuck? Yeah.
Wow. Piece of shit. Totoy. Totoy black eh. Ini tak agak-agak. Sekejap kan. Mana tangga nak turun? Totoy dah mati, Totoy. Belum. Eh, Totoy dah. Totoy black eh. Totoy black eh. Dah, dah, dah. Hai. Hai, Pan. Nak pergi. Ngam terop. Ngam terop, sah. Ngam terop. Kosong. Ayang. Siapa? M. Nasir. Asalah? Kosong eh? Yang 10 out of 10 je. Wah, apa saya ni buruk. Atas, atas. Bawah tak ada. Bongkil aku. Sini ada orang eh, jaga. Macam aku boleh spotted eh. Ada kamera. Kamera kat luar. Hai. Tak ada ngonyo. Kasi dia satu no scope lah. No scope kasi kat muka dia. Eh, tak no scope tu scope. Oh ni. Wah, Zaki. Rompai, rompai. Let's go! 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 Let's go
his badan tau. Jorginho. Zofia ada elite skin kan? Tak ada. Oh, Zofia tak ada. Wah, dah pandai dorang barricade. Tadi tak nak barricade. Mona sneaky, ciao, bye. Dalam. Duduk kat tempat tu. Jap, take cover dulu. Cuma belakang ni. Okay. Mereka memang makan cam kat situ. Keluar, sial lah. Eh, dah masuk balik. Buruh, buruh, go, go. Yes, lah. Subs, subs. Haa, ah, ni main Nintendo Switch dia tu kat situ. Eh, yang tangan ni makna apa lah, tangan? Tangan? Yang under ni, kita picit touchpad ni. Aha. Uh-huh.